Ni mesti lah pernah tengok kan? Gambar ni. Pernah Tak pernah. Tak pernah tengok gambar ni? Tak pernah. Sekejap tak pernah. Tak dapat. Tak pernah Tak pernah. Okey, sekejap. So, kita setiap kali kita nak masuk dalam market ni, antara kita nak sell ke, kita nak buy ke, kita mestilah kena ada setup. Kalau tak ada setup, jangan pandai-pandai. Itu je. Itu saja. Lepas tu, dia sebenarnya setiap masa ada je setup. Cuma kita lah nak kena faham market tu buat apa. Itu je. Okay, setakat ni faham Okay, faham. So side ni, belah kiri ni, side ni akan represent higher time frame. So bila higher time frame, kita akan guna H4 ke atas saja. H4 ke atas saja, ingat Okay, setup mesti datang dalam bentuk engulfing dan engulfing fail. Okay, tu benda simple lah. Memang kena, kat sini mesti ada kena engulfing atau engulfing fail. Tak kisahlah mana-mana. Okay, ini adalah segala dua story terhadap apa yang kita buat berdasarkan hanya satu time frame je. Contoh kita tengok H4, so kita kena tunggu price ni masuk balik dalam zone H4 ni. Faham? So bila backtest, refer balik lukisan ni, tengok balik, fahamkan. Okay, dia benda simple je. Benda ni tak penting sangat. Tapi inilah dia punya, orang cakap, basic dia advance lah benda ni. So bila price pullback masuk dalam ni, kita nak tunggu satu atau dua time frame bawah dia. Time frame ketiga akan jadi high risk dan seterusnya, 4 ke 5 ke, itu semua akan jadi high risk. Faham tak? So bila dah masuk sini, kita nak tunggu satu atau dua time frame bawah ni. Contohlah, sini zone H4, apa yang kita nak kena buat sini? Kita tunggu H1 ataupun M30 bagi engulf sell, settle. Faham tak setakat ni? Faham. Okay, setup mesti datang dalam bentuk engulfing dan engulfing fail. Sama je, apa yang dia buat kat sini, dia kena buat juga kat sini. So barulah setup tu akan jadi, pergi cantik. Macam tu. Okay. Setakat ni ada soalan? Setakat ni clear lagi. Ni nanti gambar ni boleh dapatkan tak? Boleh, semua saya bagi. Okay, lepas tu setup buy pun sama lah. Nak kena ada macam ni lah. Faham? Faham Ni bukan kira EG to EG ke? Tu sekejap lagi kita akan cerita. Kalau EG to EG ni macam-macam tau. Dia kalau macam satu time frame je ke, contoh ni daily, kita nak kena tunggu ni daily juga ke. Kalau saya tak macam tu lah so far. Saya daily, sini saya tunggu H4, H1. Macam tu. Okay. Okay setakat ni faham? So sekejap lagi kita tengok dalam market. Akan lagi faham. Okay. Ada soalan pasal benda ni? Setakat ni okey lagi. Kalau okey, kita masuk chat Okay, so kita nak cerita pasal setup buy dulu ke setup sell ni? Suka pair apa? Setiap suka pair gold lah. Gold. Siapa tak suka gold lah, tengok gold dah tembus lah. Ini setup sell betul tak? Betul. Setup sell H4, H1 atau M30 ada tak bagi engulfing sell? Tak ada. Ada. Betul tak? Ni engulfing sell? Tak ada. Situ ada. Betul tak? M30 ada kan? Okay, tapi bila kita turun lower time frame, ada tak yang dia boleh, ada zone yang dia boleh pecahkan tak? Kat bawah ni, kalau turun lagi, kat sini ada tak zone yang boleh dipecahkan? Kat sini dia bagi confirmation buy tak untuk naik lagi? Ada. So dekat sini tak bagi tahu confirmation untuk dia turun terus lagi, faham tak? Kalau kita betul nak sell, kita tunggulah H1 ataupun zone yang bawah ni, yang the last zone dia bagi confirmation ni untuk pecah. Bila dah pecah, baru dia datang balik sini, kita nak sell. Setakat ni faham? Faham lagi. Faham tak? Kenapa zone sell ni pecah? Nampak? Kenapa orang sell kat sini? Sakit lah, betul tak? Dah 87 pip betul. Tapi ni bukan dekat daily punya EG ke?
Sama kan kat Daily punya daily. easy buy. Boleh, bye. Aegis. Daily punya easy kan? buy betul. Bye. Apa kau Easy yang buy atas tu? bawah. Easy sell yang kat atas ni. Daily. So kalau kita ambil daily punya zone, dia agak rapat. Macam mana kita nak estimate price tu punya movement, betul tak? Betul. Turunlah satu ke bawah. So kita akan dapat zone sell kat sini. Kita akan dapat zone buy dekat area Sarah tak sayang daily ke? sini. Faham tak? Oh. So bila masuk zone H4, apa yang kita nak kena buat? Tunggu H1 atau Sarah tak sayang daily ke? M30. Betul tak? Betul. H4. Turun dulu. Buat engulfing buy. Ni nampak. Baik. Itu confirmation dia. Okay. So bila dah masuk zone H1, apa yang kita nak kena buat? Kalau kita rasa zone ni dah kecil, 20 pips ni dah kecil, kita ambil je. Hai. Kita tak payah fikir banyak, kita ambil zone ni. Lepas tu, Hai. kalau kita rasa zone ni besar, lepas tu kita takut lah nak entry kan. Masuk zone H1, nak kena tunggu satu atau dua time frame bawah dia. M30 ataupun 15. M15. Sarah dah makan belum? Ada tak dia bagi? Masuk balik. Ada tak dia bagi? Dah makan? Kat sini engulfing buy yang first. M30 betul tak? Kalau kau turun M15, Tahu apa? Tapi tu Masuk kira kan? break tak tu? Yang tu Yang mana? kira break. yang ni? Yang ada bawah. Kita zone entry kita ni sebenarnya H1 ni. Ini tempat kita nak precise. Macam mana kita nak precise, betul tak? Okay, M30 dah buat engulfing buy. Masuk dalam, dia ada buat tak engulfing buy? Tu yang sebelah dia tu Dia lah. buat engulfing sell lagi kan? Betul tak? Betul. Dia buat engulfing sell. So kita nak buat apa? Kita tunggu je dia bagi engulfing buy dekat M30 ni. Sekali dia bagi, Mana ada baba? first kat sini, betul? Betul. First kat sini. Kedua, Dekat sebelah dia tu. ini re-entry. Masuk zone ni M30, kita rasa alamak besar lah zone ni kan, 13 pip kan, ataupun kita nak re-entry kan, zone M30, kita nak kena tunggu satu atau dua time frame bawah dia je untuk bagi engulfing buy. So dekat sini kita nak buy low risk ataupun re-entry. Faham? Jadi, Jatuh lah. Hello? hello. Faham tak? Dengar. Apa? Faham, kita ulang. Fly lagi tak? Fly. Farah, boleh buka daily tak? Yang sekejap buka daily. Sekejap. Kenapa tak ambil yang, kan ada yang satu. Okay. Faham kenapa. Tak. Okay, yang tu tak jadi engulfing. Ni bukan engulf, ni bukan engulf. Bukan. Atas lagi. Okay, clear. Tapi kalau ada news ni nak cerita pasal news. Kalau ada news ataupun pergerakan harga yang laju, dia tak sempat lah nak bagi kat H1 ataupun M30. Faham tak? Macam semalam tak ada buat. news, dia tak bagi pun dekat M15 ke M5 ke, tak ada. Dia bagi kat M1. M1 terus. Nampak? Dia masuk zone buy. Apa yang kita nak kena tunggu? Engulfing buy lah. Settle. Tunggu dia buat engulfing buy. Tapi Zone dah kecil. Cuba Farah buka 17 H4. Yang H4 kan ada satu lagi zone bawah, macam ni Farah nak estimate price tu jatuh kat area situ. Satu lagi kan engulfing buy bawah. Sini. Aha. Kalau masuk kat Macam sini, masuk kat H4 ni dia tak bagi engulfing buy, dia tak akan sampai pun sini. Sebab dia dah bagi SOP kat sini nak naik, betul tak? Kat sini ada fail tak? Tak ada lagi. Dia dah bagi tahu naik. Nak naik, faham? Dia datang balik, dia naik. Faham tak?
Dia respect yang H4 punya ni lah. Yes, H4. Lagipun H4 dah engulf by dah pun. H4 dah engulf by dah Dah, pun. dah perform lah. Masuk zone H4, apa yang kita nak kena tunggu? H1 atau M30 bagi M30. engulf by. Kalau H1 saja, inilah zone kita. Faham tak? Kalau kita Para, H1, apa ini ni? zone kita. Tadi kan para maki H1 punya EG kan. Lepas tu para ambil yang apa ni? H1 M30 tu dekat dalam candlestick H4 tu ke atau selepas tu? Okay, first kali ni zone H4, betul. Masuk zone Betul. H4, kita nak kena tunggu H1 atau M30 lah kita nak buy, betul. So kiranya bukan kita ambil dekat dalam candle H4 tu punya ni ke? Ke seterusnya candle? Dalam H4 ni punya zone. Oh, dalam H4 punya. Faham tak? Dalam cerita ni, dia deep sampai zone buy H1. Lepas tu baru dia bagi confirmation untuk naik. Faham tak? So maksudnya yang tadi H1 EG buy. So dalam H1 tu kita kena cari EG juga dalam yang kawasan. Yes, kalau rasa zone ni besar kan, Mhm. rasa zone 25 pip ni alamak besar, ataupun zone ni pun besar kan. Okay, first kali kalau price masuk kat sini rasa zone ni besar, kena tunggu confirmation lah H1 macam ni untuk dia pergi. Kalau rasa ni pun besar, masuk zone H1, tunggulah M30 ataupun 30 F15. M15. Satu atau dua time frame bawah ni je untuk bagi engulfing, buy. Faham? Okay, kita nak cerita setup sell pula. Okay, zone sell zone sell. So setup H4 kita nak TP mana? First TP kita ni. Ni first TP kita. So sepanjang-panjang dia naik atas tu kita buat apa? Kita buy je sampai sini. Setup H4 kan. TP H4. Sepanjang-panjang nak naik atas ni kita buy saja. Oh. Faham tak? H4 tu H4 lah dia punya. Yes. Ini TP1 kita. Ini TP2 lah. Betul. Ini next TP kita lah. Maximum. Kalau dia tak bagi H1 atau M30 kat sini dalam zone ni untuk sell, dia akan tembus. Tu je. Faham tak? Kalau macam ni cara para ni kena tengok daily juga ke? Kena tengok daripada higher lah. Senang cerita kalau kita nak tahu pun kan apa-apa market, kita nak kena tahu arah dia daripada besar lah. Betul tak? Lagi lah kita faham. Monthly Okay, zone sell weekly, betul. Kita nak kena tunggu daily ataupun H4. H4. Betul tak? Buat engulfing sell. Okay, dia buat tak engulfing sell? Dia buat. Okay, masuk zone H4, apa yang kita nak kena tunggu? H1 ataupun M30. H1 dah buat. H1. Jadi ada tak engulfing sell? Ada. Masuk dalam ni, kalau rasa zone ni besar, kena tunggu M30 ataupun M15. Tapi kalau kau nak precise zone kau pun boleh kat sini. Kat sini ada precise zone dia. Nampak? Kalau rasa zone ni besar, jangan entry dulu. Tunggulah price masuk, buat confirmation kat lower time frame, lepas tu baru masuk. Ataupun dia deep sampai dekat sini ada precise zone, nak entry terus, zone dah kecil lah, 23 pip. Entry je lah, betul tak? Betul. Break zone kat loss lah. Yes, break zone kat loss. Kat sini dia 3 kali dia panggil H1. Engulfing sell. Boom, engulfing sell lagi. Boom, engulfing sell lagi. Nampak? Macam mana dia turun? Nampak. Berperingkat. Buat. Macam mana kita tahu dia nak turun lagi? Kat sini dia bagi fail tak? Ada.
Dia bagi tahu nak turun. Angle frame buy ni dia matikan. Pam. Datang dia turun. Pecah lagi. Pam. Datang dia turun. Faham tak? Faham. Okay, so masuk dalam zone H1 ni. Kalau rasa alamak zone ni besar lah 49 pip ni kan. Kita nak kena tunggu apa? Turun 2 time frame. Time ni tengah malam kot. Malam lah. Tunggu M30 atau M50. M15 buat angle fix lah. Kalau kita tunggu M30 macam ni lah. Dapat. Faham? Kalau kita tunggu M30 buat angle fix lah kat sini lah. Sebab sini belum. Betul tak? Sini boleh. Tak end. Masuk dalam ni entry. Kalau nak precise lagi boleh lah kat M15 untuk kecilkan zone, betul tak? Kalau rasa zone tu besar. Tapi jangan turun lower time frame sangat. M5, M1 nanti dulu. Kau fahamkan higher time frame ni dulu. Sekejap M5, M1 tu kau tahulah apa yang dia buat. Kalau rasa zone ni besar lagi kan, boleh je nak precise. Ni zone M15. So tunggu M5 ataupun M1 lah. M1 pun boleh pakai. Boleh. Ni M5 kan? Masuk dia bagi tak angle fix lah. Bagi. Zone dah kecil betul. Entry je lah. Betul tak? Contoh kau terlepas entry macam tunggu lah. Zone buy ni pecah kan. Ini setup H4 kan. Dah jadi H4 lah sebab tadi kita pisah sampai H4 kan. So kita nak TP dekat H4 yang berlawanan lah. Betul tak? Kat sini lah. Zone buy H4 betul. So sepanjang dia nak turun tu apa kita buat? Kita jangan buy. Kita sell dulu. Faham tak? Bila ada je lagi breakout. Okay break. Boom. Datang balik. Buat angle finsa. Kau buat apa? Kau sell je. Dia buat lagi tak angle finsa? Buat. Tengok turun ni. Buat lagi angle finsa. So dia buat lagi tak angle finsa? Nampak? Sebelum dia nak jalan tu pun dia buat lagi sekali angle finsa. Betul tak? Kau tak payah banyak time frame tak apa. Cuma kalau kau turun M5 ni kau dapat banyak lah re-entry sikit. Faham tak? Tak payah nak turun time frame sangat pun tak apa. Okay, kita H4 kita nak sell sampai zone H4. So H4 ni nak kena buat apa? H1 atau M30 nak kena bagi yang Gavin buy sepatutnya, betul? Tapi tak ada. Dia bagi H1 yang Gavin. Kita relax. Tunggu dia datang balik. Masuk dalam zone ni. Kalau dah kecil, entry je. Kalau rasa besar, tunggu M30 atau M15. Bagi yang Gavin sell. Faham? Kalau kau turun M5 kat sini tak ada, betul? Dia sikit kat sini tapi tak datang balik kat sini. Sebab apa dia ambil? Okay, sekejap. Kenapa tak ada kat sini? So dekat M5. Faham tak? Masuk dalam ni. Tak payah entry dulu kalau kau rasa zone ni besar lepas tu dia naik-naik macam tu kau takut kan. Tapi bagi aku lah, kalau zone 30 pip dah okay lah. Hello? Dengar. So bila masuk zone ni apa yang kita nak kena tunggu? Buat engulfing cell. Settle. Sell lah. Zone dah kecil sangat-sangat dah. 4 pip lah. Betul tak? Kau tekan je. Fikir lah. 30 dia Kalau atas aku tunggu F15. Okay. Kalau aku dapat zone macam ni, H1 kecil macam ni, aku entry je 31 pip ni. Dalam ni tempat aku entry lah. Dia break kat loss lah. Faham tak? Faham.
Dekat Boleh. sini dia bagi lagi tak Engulfing Cell? Bagi. Tu kat situ kita re-entry lah. Dari atas ni kita entry. Faham tak? Oh. Okay. Sini dia bagi lagi Engulfing Cell. Tapi kenapa tak sampai? Dia tak full back. Kenapa tak sampai? Kita Ah. kena ambil je apa yang dia bagi lah. Kalau dekat sini dia tiba-tiba buat reaction dekat lower time frame dia turun macam ni kan. Maksudnya dia nak turun lah. Kita ikut je flexible. Sebab apa? Dia ambil zone EF kat sini. Oh. Bila dah di Dan EF, berapa ni? datang balik, F15. kita nak kena tunggu apa? Easy sell. Yes. Sebab kita nak sell pergi next zone H4. Faham tak? Dia tak bagi confirmation buy, kita nak sell sampai So next zone H4. bila dah sampai zone buy, kena cari confirmation jugalah. Masuk zone buy, kena tunggu. Turun Kalau dia 1, bagi 2 time frame. Tak payah banyak-banyak. Contoh kan Farah, ni zone H4. H1 tak ada EG sell tapi M30 ada EG buy. EG sell pula. Tadi H4 nak buy kan. H1 tak ada EG buy tapi M30 ada EG buy. Okay, bila dia masuk balik dalam zone M30 tu, sebab apa? Aku cakap, makin kecil time frame dia akan jadi high risk tau. So bila masuk zone M30 tu, apa yang kau nak kena tunggu? M15 atau M5? Faham tak? Dan dia buat EG buy jugalah. Yes, kalau zone dah kecil kau ambil je lah. Kalau kau rasa zone tu besar, lepas tu risiko, kau kena tunggu confirmation lagi. Faham tak? Faham, cuma macam tadi tadi kan yang H4 tu kan ada yang para marking EG buy kan. Ya. Yang maksud saya ni macam H1 dia tak ada buat EG buy, tapi kalau M30 ada EG buy, boleh masuk buy ke macam tu? Boleh. Contoh. Boleh. Tapi kena tahu lah macam ni, okey Sekejap. Macam tadi lah, betul tak? H4. Betul. H1 tak ada. Tapi M30 ada. Betul tak? Betul. Cantiknya kat sini, dia tak boleh buat confirmation buy kat sini, faham tak? Kalau dia buat confirmation buy kat sini, bila sampai mana-mana zone buy, contoh kat sini kan, zone buy. Dia buat confirmation buy, kita jangan sell lagi, risiko lagi benda ni. Dia akan menyampaikan setup buy kat sini, bagi confirmation buy lagi, bagi confirmation buy lagi. Kita terpaksa lah cut loss. Faham tak? Means maksudnya kalau contoh M30 dah ada EG buy, turun satu lagi time frame untuk cari lagi satu confirmation. Yes. Kalau kebiasaannya, kalau tak ada confirmation dekat H1 M30, turun lower time frame, cari je continuous punya setup. Faham tak? Tadi nampak dia bagi buy je ni. Tak nampak dia bagi sell. Sekali je dia bagi confirmation sell. Lepas tu ingat dia nak pull back. Yang kat mana? M30? Ingat dia sini? nak pull back. Sini tadi sell lah? Dah angkat dah 10 pip macam tu. Tak cantik pun. Tu relax Tak, sebab kita saya santai. masuk dekat ni M15. Tak, bukan M30 tadi. Hebatnya Zara. Wow. Kena tahu lah, ini zone H4 satu tau. Lepas tu dah ada pula engulfing cell H4 yang fail, betul tak? Wow. Santai dulu lah. Kalau nak tunggu sell, tunggulah H1 ke M30. Betul tak? Betul-betul dia buat engulfing cell, buat structure cell dia, faham tak? Flat kanan. Flat kanan. Sekejap Sebab tadi target dia macam mana nak. Saya target tadi dia naik untuk pull back. Dia tak dapat tu. Dekat sini? Yang tadi Faham tak kenapa dia boleh tembus? Sebab dekat bawah ni tak ada EF lagi. Sini dia tak boleh pecah lagi. Movement buy dia
Tak mati pun. Ha. Dia turun kat sini kan. Kat sini dia bagi pula confirmation buy. Kita nak buat apa Hol? Dah dia bagi tahu nak naik. Betul tak? Dia buat lagi tak engulfing buy kat sini? Dia buat. Ni dia buat. Lepas tu dia buat EF. EF buy. Ha. Lepas tu dia fail tak ni? Cuba tengok. Tak fail lah. Kalau dah Yang fail bawah macam ni, kat loss lah. Jawab dia, betul tak? Ini bukan setup yang cantik lah untuk sell. Faham? Bila backtest, nak kena backtest zone-zone yang pecah sama macam ni. Contoh kita masuk zone H4. Okay. Tunggulah H1 atau M30. Betul tak? Kalau tak ada, nak buat apa? Kita nak teruskan sell sampai next zone lah. Faham tak? Tak ada laju Saya tu. Oh, pergi bro. Okay. Hello? Hello. Kalau tak ada confirmation, kita nak sell pergi next zone. Sini next zone dia. Tak ada confirmation buy lagi, kita nak sell pergi next zone. Faham tak? Hello? Untuk buy tu, okay. Faham. Ha. Tengok satu time frame je. besar. Dia punya. Okay. Untuk Macam mana kita nak re-entry kan? Kita nak sell sampai next zone tu kan? Dekat high time frame ni memang takkan jumpa lah macam mana kita nak cari re-entry. So kita kena turun lower time frame untuk cari setup sell. Habis cerita. Faham tak? Kalau tunggu H1 akan dapat dekat sini lah. Kepala. Tunggu H1 akan dapat kat sini. Okay. Abang terus masuk je lah situ. Masuk dalam ni, kalau rasa zone ni dah kecil, masuk terus. Tapi kalau rasa tak cantik lagi, tunggu lah confirmation. Masuk zone H1, tunggu M30 atau Tu dah. M15. Bagi engulfing sell, faham tak? Oh, cerita okay. Dia pull back. Lagi. Okay, faham. M15 engulfing sell, masuk dalam balik. Sini kita re-entry. Kita entry. Faham? Dah ibat. Tapi kalau kita Hebat monitor lower time frame kan, tengah-tengah malam ni kan, dah slow ni kita dapatlah entry yang dekat sini. Betul tak? M5. Nampak? Nampak. Hebat Azara. Dapat entry kat sini tengah malam. 200 pip juga tu. Betul tak? Oh. Dia benda sama je sampai daripada high time frame sampai lower time frame. Okay, kita nak sell pergi next zone. H1 M30 tak ada. Sekejap. Kita turun H1 tak ada. M30 ada. Engulfing sell. Engulfing buy. Tak ada kan? Lepak lu. Dia bagi engulfing sell. Tak boleh tembus pun engulfing ni. Betul tak? Sell lu. Pergi next zone. Faham tak? Nak pergi next zone kat mana? Sini lah. Faham? Dah masuk EF. So tanda lepas EF tu cari dua time frame ke bawah, cari EG buy lah. Betul. Kalau kita nak buy kat sini lah. Tapi kat sini dia bagi betul lah EG buy. Betul? Sini EG buy kan? Betul. Dia masuk sini, dia ada bagi engulfing buy ada? Tak ada kan? Tak ada. Takkan kita nak sell, betul? Lepas M30 nak kena buka M15 dengan M5 ke? Kalau faham higher time frame, boleh je turun lower time frame. Tu kita boleh dapat precise punya entry kan? Faham tak? Kalau kita turun lower time frame, sini kita dapat first entry tam. Sini dapat re-entry, betul?
kedua. Faham tak? Hmm. Tapi tak payah dulu. Lower time frame nanti dulu. Okay. Fahamkan dulu macam mana movement high time frame ni. Bila dia dah pergi next zone macam ni, M30 H1 tak ada pun, betul tak? M30 tak ada. Pun tak ada apa-apa. Dia bagi kat M15 sebab apa, dah 30 tu bawah malam tu? pun. Price pun dah slow. Oh, Betul tak? Hmm. So kat sini lah tempat buy dia. Kalau macam ni sekali dia buat dah terus ada pullback, masuk je lah. Masuk je lah kalau zone dah kecil. Risiko, okay, risiko banyak ni. Area TP H4. Setak H4 kan, nak TP H4 EF. Betul tak? H4 nak TP H4 ataupun nak betul lah. Faham tak? Faham. Reward cantik, risk sikit, ambil je lah. Jatuh. Kita forex ni, kita nak fikir ambil risk tu macam mana tau. Kita nak kecilkan risiko, tu je. Faham? So yang Hello? macam M15 tu tak payah nak tunggu. Ni dah kira EF tu EG lah kan? Betul. Ni masuk zone H4, betul. Tunggu lah H1 atau M30. Kalau H1 dapat kat sini lah entry. Faham? Turun. Kalau M30 dapat kat sini awal sikit. Sini. Faham tak? Allahuakbar. Dia masuk dalam ni, dia bagi lagi engulfing cell. Cantik lah. Betul tak? Oh, dah ada confirm. Okay. Betul? Sepanjang-panjang dia nak pergi bawah ni, apa kita buat? Kita dah tahu direction dia nak pergi ke bawah tu kan. Turun lower time frame, ada re-entry, ada breakout. Masuk je lagi sampai bawah sana. Faham tak? Farah, contoh breakout M30. Okay. Nak entry time frame Okay, M30 juga. masuk zone M30 betul? Ha. Masuk zone M30. So kita tunggu lah M15 atau M5. Faham tak? Oh, okay. Means ni sebelum breakout pun kita dah dapat tahu dia nak breakout ke tak breakout kan? Betul. Nampak? Kat sini pun ni ada zone buy, kat sini dia dah pecah. Lower time frame dah bagi tahu lah. Kalau faham lower time frame, macam ni lah rupa dia. Kat sini ada breakout. Betul. Sini ada EF. Ni lower time frame Datang dia buat engulfing cell. Dia buat engulfing cell. Dia buat engulfing cell. Faham tak? Tapi banyak tau. Dia akan bagi banyak, so akan keliru. Sebab tu aku tak suka sangat suruh orang turun sampai M5M1. Dia banyak sangat, nanti kau confuse. Nak ambil yang mana satu ni? Macam tu, faham tak? Minimum kalau kalau M15 Farah, saja pun dah. lah. M15 pun dah sedap lah. Betul lah. tak? Okay. M30 pun okey je. Betul tak? Okay, ni M15, M5 kan tadi kita tanda lah. Okay, kita buat M30 pula. Ni M30 Kat atas ni dah ada first entry, re-entry, third entry. Nampak? Banyak je. Betul tak? Dia. Masuk dalam ni, yang shadow sikit ni, entry je. Tapi kalau kau turun lower time frame dapat lagi banyak cerita dia. Masuk zone M30, tunggu M15. Dapat lagi re-entry, betul? Betul tak? Betul. Lepas tu dia bagi lagi, last, final. Masuk zone buy H4 terus. Boom. Masuk zone buy H4, apa yang kita nak kena tunggu? Dia kat H1 atau M30 buat EG. Yes. H1 bagi betul tak?
Cantik tak? H1 dah bagi. Okay, zone Kenapa tak besar. ambil Masuk kenapa tak ambil yang belah kiri tu? yang ni. Ah, ah. Ini zone H1. Tak, tadi kan kita sell daripada sini. Lepas tu dia masuk kat Oh. sini. So kita nak tengok yang current market tengah turun ni, dia buat dulu engulf. Faham? Oh, okey, faham. Kita tak nak kisah yang belah sini, tak nak. Oh, Apa yang dia fokus nak buat kat sekarang. current price lah. Okey. Yes. Dia nak giana. Macam tu. Itu yang kadang-kadang Dia saya masuk. confuse, nak tanda dekat lama punya ke nak tanda yang baru punya. Tak payah. Ini kenangan silam ni tak payah nak tanda-tanda sangat. Kita tanda zone H4 untuk setup je ke atas. Oh. Faham? Kalau Tapi kita swing setup kita tanda jangan weekly daily je lah. Kalau kita intraday, kita daily H4 lah. Faham? Parah. Contoh kalau intraday nak terus jump H4 boleh ke? Boleh. Memang Boleh. intraday daily H4. Tapi Setiap mesti hari buka kita kena daily buka juga lah. everyday kita kena buka daily H4. Masuk zone H4, barulah kita turun ke lower. H1 bagi tak? Besar kan zone ni? Besar. So apa kita buat? Masuk zone H1, kita tunggu M30 atau M15. Yes. Tak payah turun-turun bawah sangat. Tunggu je. Dia bagi engulfing buy tak? Ada bagi. Dia masuk, dia bagi engulfing buy. Masuk zone ni, M15. Entry Kalau je. parah. 20 Yang putih macam lah. ni. Parah yang macam ni kita tak boleh tanda yang sebelah kiri tu kan yang dalam zone tu. Kan ada Yang ni tak payah. Kita tak payah kisah dah pasal ni. Walaupun dalam zone tak payah dah kisah. Tak payah. So just fokus apa yang current price buat lah. Yes, Contoh H1. belakang. Yang ni kan. Masuk dalam ni Ah. kita nak kisah belah sini je. Sini dia tak kisah. Oh. Itu yang Ni saya nak buat apa? confuse Dia kadang pergi kisah buka. betul tak? Saya confuse yang itulah. M15. Sebab situ dah buat. Saya nak ambil zone yang mana ni? Kita Macam ni dia lower macam time ni frame dia dah punya buat zone ni. sekali dah boleh lah. Dia macam ni. Lower time frame punya zone ni semua akhirnya daripada zone-zone yang besar. H1, H4, M30. Faham tak? Macam ni, dia masuk zone M30 ni kan. Kita tunggu lah M15 atau M5. Betul. Kalau turun M5, akan dapat kat sini juga entry. Betul. Masuk dalam ni, zone M15 tadi. Ni kan, masuk dalam zone M15 lah. So, alamak besar ni, tu ini lah. Tunggu lah dia buat engulfing buy. Dia masuk dalam ni kan. Dia buat lah engulfing buy. Dia buat. Entry lah. Nak kecil apa lagi? Dia anak lah. Halus habis lah. 4 pip lah. Tak payah fikir. Entry je. Lepas tu dia bagi lagi lah re-entry sekejap. Pagi-pagi buta dah bagi re-entry rasa ni. Betul lah tu. Kita dah bagi entry. H1 buat lagi sekali betul. Bye. Masuk zone H1, apa yang kita nak kena tunggu? Alamak, tak masuk. Kenapa dia tak masuk? Turun lower time frame, ada cerita dia kat dalam. Faham? Kena cari sampai jumpa. Kalau tak ada entry. Tapi aku nasihatkan lower time frame tak payah layan dulu lah. Faham tak? So sepanjang dia nak naik ke atas ni, setup H4. Kita nak TP kat sini lah, betul. Sepanjang dia nak naik atas tu, kita cari buy je. Jangan pula kau dah buy kat sini, alamak sini ada engulfing sell, takut lah. Macam mana nak tahu? Betul, saya takut selalu macam tu. Macam mana nak tahu setup H4 betul. Kita nak TP kat H4 lah cerita dia. Lagi H1 atau M30 tak bagi engulfing sell, kita buat apa? Kita buy je.
Sini ada kan Engkau Faisal. Ada. Dia masuk dalam ni pecah tak? Dah pecah. Pecah apa yang kita nak kena buat. Kita entry buy. Dia datang balik macam ni, kita entry je buy terus. Sebab kat dalam tu kan ada kan EF kan. Ada DOM betul. Ada. So dalam ni akan ada engulfing buy. So kat sini tempat kita entry buy. Faham? Nampak? Betul je. Nampak? Dia pecah, datang balik, kita entry buy sini. Macam mana nak tahu exact tempat dia nak pullback tu? Apa benda? Macam mana nak tahu exact tempat yang dia pullback? Macam tadi. Macam tu janganlah kalau tu kata lower time frame ni nanti dulu. Sebab layan dulu high time frame punya movement macam ni, tengok bila dia pecah dia boleh je datang balik macam ni, pull back engulf buy yang ni baru dia jalan. Faham tak? Tapi waktu tu dia dah buat confirmation tak? Yang dia Ada dia masuk sampai. zone buy ni kan, H1 bagi tak engulfing buy. Oh, kalau dia pullback macam ni tak terus masuk time frame M30 M15. Ini zone M30 betul. So kita nak kena tunggu M15 atau M5 lah, betul tak? Betul. Yang ni. Yang ni zone buy kita, faham tak? Ini floating sikit ni, biasa lah ni. Oh, macam ni tak payah cut loss lah. Relax Walaupun je, dia dah close tak payah kat 2 loss. GT tu. Betul, zone Selagi buy kita dia sebenarnya yang ni tau. Faham tak? 31 pip ni. M3. Macam tu sebab M3 je lah. Betul, entry je. Kalau rasa zone ni dah okey, dah kecil kan, entry je. Kalau rasa takut, tunggulah dia buat price action lagi. Macam ni, faham tak? Sebab apa, bila dia bagi macam ni, lagi confirm lah dia nak naik. Sebab dia dah buat apa, dia failkan zone sell kat sini. Nampak? Nampak. So bila dah fail, masuk balik zone ni, entry je terus. 24 pip, okey lah, ngam. Kalau zone Engulfing tu H1 nak 20 kena pip. cari EG juga tak? Macam EF tu. Okey. Masuk dalam ni betul. Yang ni fail kan? Masuk balik dalam ni. Kalau rasa zone ni besar, apa yang nak kena buat? Tunggu lah M30. Tahu? M15. Bagi engulfing buy. Faham? So dia. Bila dia buat, kita entry buy lah sini. Faham? Oh, okey. Bila terang macam ni nampak pula. Bila terangkan macam ni nampak pula. Aduh. Kena je. Oh. Kalau turun M5 ada lah precise zone dia kat sini. Betul tak? Ni syak So janganlah kita masuk zone macam ni kan, baru buat engulf buy macam ni, masuk zone sikit cecok macam tu, kita dah tang. Relax. Biar dia masuk betul-betul tak boleh dulu buat macam tu, kerja dia. Tapi kan Relax je. Kita kena santai. Faham tak? habis kalau dia tekan tak, kadang-kadang kan shade satu dia touch dia terus go tak masuk. Tak apa. Dia akan bagi lagi confirmation. Kita tengok je dia nak pergi mana. Faham tak? Okay, contoh lah kita lepas entry kat sini kan. So dia mesti nak pergi net zone H4, betul tak? Okay. Sepanjang ni atas tu, kalau kita terlepas lah dari tadi kat sini kan, pagi-pagi tak bangun kan, okay, tak apa, relax lah, kita tunggu lagi. H1 ada bagi lagi lah tu. Ada tak? Kosong sell tu kosong buy. Ya. EG ada. Payah. Habis kan macam ni tak payah. Ni kan kawasan H1. Habis nak kena filter juga tak? Kalau rasa zone ni dah kecil, saya cakap tak lah, payah. 21 pip je pun.
Chain entry terus je lah. Entry lah. H1 selalu je bagi macam ni tau. Kat sini ada mbak. Okay, masuk zone H4. Betul tak? Wah, H1 atau M30. Bagi apa? Engulfing cell. Ni engulfing buy. Tak payah, sell dulu. Relax. Tunggu dia bagi engulfing cell. Sebab dia dah masuk H4. Okay. Dia bagi kan? Macam semalam lah. Patutnya dah kena TP kan yang dekat G-Buy tu. H4. Kalau yang semalam kan ada yang sell-sell 1820, 1822 tu. Sell sampai yang Parabai tu. Mana Sini? Bukan yang semalam yang saya tanya macam para beli buy tu. Oh, dekat Yang H4. Okay. Okay. Situ Benda itu tu, tipu sell lah kan. macam mana? Situ dekat take profit paling selamat lah kan untuk sell. Dekat mana? Yang tempat Parabai tu, H4 tu. Tempat. Betul. Itu tempat kita nak TP lah. TP buy. TP sell. Faham tak? Dia sebenarnya menuju ke zone buy daily. Betul tak? Sekejap tengok goal ni. Yang direction Dia- macam mana Farah? Nanti Farah ajar. Direction, kalau set up Ah, ah. daripada set up H4, kita nak TP H4 lah. Kalau set up daily, kita nak TP daily. Tapi H4 dengan H1 kita kena hati-hati lah. Sebab kalau dia bagi engulf cell ke H1 atau M30 dalam ni, dia turun balik. Hello? H4. So kena monitor dekat H1 dengan M30 lah. Yes. Kalau tak ada, relax je lah. Buat apa kita nak rushing, betul tak? Okay, sekejap. Cerita ni. Semalam terus buy dekat lower time frame, betul tak? Okay, ni normal lah. Masuk zone H4. Ini kenapa dia boleh naik kat sini, sebab dia satu je. Sebab ada zone H4 kat sini. Sekejap, masuk zone H4 ni, betul tak? Ini normal lah. Masuk zone H4, H1 M30 bagi, dia fly. Ni pun sama. Masuk zone H4, H1 M30 bagi, dia fly. Betul tak? Dia junam, betul. Masuk dalam ni boleh lah re-entry. So sepanjang nak turun ke bawah ni, apa kita buat? Kita re-entry cell. Masuk zone H1 ni. Rasa zone ni besar. Tunggu M30 atau M15. Bagi engulfing cell. Dia bagi tak kat sini. Nak terus entry kat sini. Waktu dia naik ni. Boleh. Turun M5. Kiri tu ada tak engulfing cell? Ada tak? Entry lah cell terus. So sepanjang nak turun ke bawah ni, apa kita buat? Kita entry je cell. Ada lagi zone buy yang pecahan. Hello? Hello. Dengar. Ada lagi zone buy pecah, betul. Mhm. Cari je entry cell sampai TPH4 kita. Engulfing cell, betul. Cell lah. Kalau turun M5, M1 banyak lagi kat sini ada. Kat sini kan. Tapi kalau tak nak serabut, high time frame pun dah ada re-entry, betul. Farah, apa ni? Macam mana kita nak determine, okay. Macam tadi kan Farah ada cakap, okay contoh ni dekat zone EG cell. Tunggulah H1 dengan M30 buat EG cell juga kan. Tapi, macam hari tu, ada Okay. olah. Waktu yang buy ni Bukan yang saya buy kat saya saya itu buy betul. kat M1 terus jalan kan. Ah, Okay, ni nak cerita. Kat sini pun sama. Ini zone H4 kan.
Benda ni kita boleh pakai kalau dia ada naik banyak, time tu ada news pula, kan? So price takkan dapat bagi dekat H1 atau M30. Takkan sempat. Dia akan bagi kat lower time frame. Contohnya M15. M15 kita dapat lambat sikit kat sini. Faham tak? Hmm. Kalau M5 kita akan dapat kat sini. Saya waktu ni saya pakai M5. Dia bagi tak dengan Finsel? Right. Ha. Datang balik, junang terus. Tapi kalau kita turun M1 lagi nampak structure yang clear macam semalam dia buat. Macam ni, nampak? Cok. Macam mana saya boleh yakin? Sebab waktu dia naik ni, dia dah pecahkan pun Engulfing Bay kat sini. Faham tak? Hmm. Engulfing Bay ni dah bagi tahu nak turun. Faham tak? Nak turun. Turun terus. Lepas tu dia bagi Engulfing Cell M15. M15. Okay. Masuk dalam tu M5 atau M1 lah. Betul tak? Hmm. Masuk. Buat Ada Engulfing Cell tak kiri dia? Kat dom ni. ada. 3 je lah. Ada dia bagi kat M30 H1. Tak ada. Menung je lah tengok dia turun. Pasal. Macam semalam. Macam mana boleh ni semua experience lah. Memang benda ni dia selalu buat tau. Tapi jangan amalkan. Tu je. Kecuali kalau ada news ke. Semalam katanya ada news Semalam ada 11.30. masuk zone H4. First time masuk tu. H1 lambat sikit lah. Dapat. Hari ni baru dapat. Betul. Betul. H1 hari ni baru dapat. M30 tak ada. M30 ada lah kat atas ni. Tu pun tak lepas. Lepas tu turun balik. Tak lepas H4 kat atas ni. Kenapa tak lepas? Sebab dia masuk zone H4, H1 atau M30. Bagi Engulfing Cell, dia turun lah balik. Kalau pergi M15 dapat lagi atas tu kat situ. Sini. Faham tak? Hello? Hello. Dengar. So kat sini pun M30 ada bagi kan. Dia turun dulu. Pergi H4 TP H4 lah. Betul. Tipis. Selamat dekat yang tadi tu yang pink tu kan. Yang mana? Yang pada tanda pink tu selamat. Tipis selamat dia. Yang merah ni. Merah yang ni? Bukan. Yang itu yang ada tanda tu. Yang ni? Yang bukan yang zone merah tu lah yang kotak merah. Oh tu zone H4. So zone selamat situ lah TP. Kalau by dekat H1. Yang Betul. tadi. Ini TP. Parah. Yang macam saya confuse sikit. Macam sekarang kan yang dekat AG cell tu. Sepatutnya kalau yang tu yang korang boleh faham ni. Yang macam AG cell tu kita patut cell kan. Macam ni kita nak betul-betul faham dia Macam mana? lah. Macam yang dekat merah tu kan para tanda AG cell kan. Macam mana kita nak betul-betul faham dia nak fail dekat yang current price tu nak fail. Biasa kan orang kan akan H1 atau M30 dia janganlah buat Engulfing Cell kat sini. Tu je. Ataupun lower time frame jangan dia buat M15 ke. M5 M1 jangan fikir sangat. Sampai minimal M15 F15 lah. Okay. Kalau dah bagi confirmation nak turun dia turun dulu. Betul tak? Macam ni zone cell H4 betul. H1 30 tak ada. M50 pun tak ada. Turun M5 ada. Engulfing Cell. Siapa cell sini kayap lah. Betul tak? Betul tak? Habis kita nak tengok time frame berapa parah? Tunggu H1 M30 kalau kau nak betul kau nak sell pun tunggu solid M30. Sebab apa? Selagi dia tak boleh pecah yang ni barang ni. Dia naik balik. Tu je.
Tu yang kau tengok orang kadang buy high kat sini kan. Ini je. Ada zone buy yang tak boleh pecah pun kat sini. Faham tak? Masuk dia bagi confirmation buy lagi betul. Terupai lagi. Betul tak? Betul. Tapi kita jangan terkejar-kejar satu hal. Tunggu je, relax. Bukan hari ni dia nak terus terbang straight macam tu lah. Relax. Kalau kita dah terlepas, tunggu je major pullback H1 ke, M30 ke, M15 ke. Kan? Ni kalau jadi dia engulf by M15 ni, dia mesti boleh pullback. Betul tak? Oh, untuk buy balik. Untuk buy, teruskan buy. Tak, kalau macam ni tak high risk ke kalau sebab dekat dalam zone H4 punya. Kalau kita guna Indis. M15 kira high risk lah. Boleh dikatakan high risk lah. Kalau dia buat dekat M30 EG buy, boleh entry buy lah. And break zone tu, faham tak? H4 break. Ni setup H4 kan. H4 nak kena break. Faham tak? Kiranya kalau contoh dalam belum break tak boleh lah. Apa dia? Macam contoh H4 tu EG sell tapi dia dah buat confirmation dekat M30 untuk buy. Tapi zone tu tak break lagi. Kira risiko lagi lah, faham tak? Banyak tau dia buat macam high tu. risk tau. Betul, banyak dia buat macam tu, lepas tu tembus. Sekejap mana Ada jadi banyak. So masuk zone M30 tu, kita kalau rasa zone tu risiko besar kan, kita janganlah terus entry. Kita tunggulah ada confirmation sikit lagi kan. Contoh kalau kita terlepas entry kat sini pun tak apa, no problem. Kita boleh kejar lagi. Macam ni dia bagi H4 ni, betul tak? Masuk zone H4, tunggu lah H1 ataupun M30 bagi engulfing sell. Bagi engulfing sell, sell lah. Masuk dalam ni, tengah naik-naik lagi. Dia bagi lagi tak engulfing sell? Bagi. Dekat sini lah boleh sell. Bagi net zone. Kenapa dia turun sampai sini, betul tak? Waktu sell tu. Tengok je kiri H4, mesti ada reason dia. Dia tak ada suka-suka dia kat situ lah. Okay. Masuk zone H4, H1. Bagi tak engulfing buy? Bagi lagi engulfing buy. Bagi lagi engulfing buy. Hello? Hello. Nampak? Macam ni Kita H4, TP, H4. Faham tak? Macam EF tu boleh juga pakai kan? H4 punya EF. Boleh? Ni kan, tanda EF ni kan. Masuk dalam ni, Boleh juga. masuk zone H1. Tunggu M15 ataupun M30 ataupun M15 kan. Boleh, no problem. Ada je entry dalam tu lah. Ni fail, datang balik bagi engulfing buy. Tapi dah baik pakai engulfing je lah. Sama je. Engulfing buy. Apa dia? Baik-baik pakai engulfing je daripada EF. Sama je jadi dia. Betul. Kita nak simplekan. Sebab apa? Kalau ada engulfing, mesti ada EF nya kat lower time frame. Apa yang kita nak kena tengok, bila dia masuk balik dalam zone buy kita tu, ada tak dia bagi benda yang sama? Kalau dia tak ada bagi benda yang sama, dia akan tetap melawan arah kita. Macam ni masuk zone M30 ni. M30 bagi lagi sekali. Entry buy dulu kat sini sebelum nak sell tu. Betul tak?
100 pip. Nampak? Banyak. Tak H4. Kenapa masuk zone ni dia terus tembus? Dia turun H1. Okay, kat sini pun dah ada breakup, betul tak? Ni zone kita buy dia H1. Pecah. Datang balik. Masa untuk kita nak entry, sell. Sebab apa, awal tu waktu kita entry H4 ni, kat atas ni pun dah buat dah engulfing sell. Nampak? So bila engulfing sell So masuk kau zone tak balik. marking tu tak payah buang lah. Ha? Kotak dia tak payah buang lah H4. Kalau buang H4 kita pegang tu alert. lah. Kita nak cari setup H4 ke atas kan? Betul tak? So H4 jangan buang. Masuk zone H4, kita tunggu H1. Bagi buta dah bagi entry, betul tak? Kat sini. Yang dapat-dapat lah entry awal. Lepas tu dia buat lagi engulfing sell. Buat lagi engulfing sell, betul tak? Ini H1 je. Dah boleh pakai lah. Masuk kalau rasa besar, masuk zone H1 ni tunggu lah M30 ataupun Tapi Farah yang C tu tak kira kan kita ada engulfing cell. Lepas tu yang ada hijau tu bukan kira engulfing fail yang belah kiri tu. yang mana ni? Betul. Oh, kita tak payah fikir yang ni pula. Kita sekarang nak sell, betul tak? Takkanlah sebab benda kecil fail macam ni kita nak overthinking, betul tak? Sebab H4 ni kata sell. H4 masuk H4 zone kata- H4. H1 bagi engulfing sell. H1 bagi engulfing sell. Lepas tu zone buy ni yang kita buy semalam tu pecah. Datang sini kita nak sell lah. Faham? Tapi yang bawah tu dah Sebab dia dah buat bagi AG buy. information. Yang bawah Mana tu yang ni? pun dah buat. Dia masuk dalam ni, dia ada bagi tak? Tak ada. Takkan nak buy. Nak buy je. Tengok. Tak ada apa-apa. Okay. Ni lah. Sell. 30. 15 pun sama je. Sini. Pergi next zone H4. Cari lah sebelah. Mesti adanya. So zone H4 kan. Tunggu lah H1 ataupun M30. Bagi engulfing buy. Faham tak? Hello? H1 dah ada. Hello. Tengok. H1 dah ada dah. Masuk zone buy H1. H1 bagi lagi engulfing buy. Betul tak? Kalau rasa zone ni okey, entry je terus. Tapi kalau rasa zone ni besar, tunggulah M30 ataupun M15 bagi engulfing buy. Faham tak? So kat sini lah confirmation nak buy. Hello? Hello. Adil. Okey tak ni? Faham tak? Hello? Farah, habis kalau nak entry awal macam tadi kan the H1 tu dah first. Dia buat EG buy tu. H1 punya. H1? Macam mana? Yang tadi. Nak entry kat sini? Tu. Boleh? Selalunya dekat situ dia tak ada confirmation dekat H1 ke M30 ke, tak ada tau. Macam nak Dia akan bagi kat M15 lah. Macam mana kita nak boleh tahu kan dia nak naik. So M15 atau M5 dia kena buat EF lah. Itu satu benda. Dia kena buat EF. Ataupun dia masuk zone buy ni, zone sell ni, dia kena bagi engulfing sell, betul tak? Tapi dekat M15 ni dia bagi apa? Engulfing buy. Betul.
by law. Tapi tak pullback. Tapi saya tak minat sangat benda macam ni. Dia akan datang balik. Saya suka H1 atau M30 dah siap. Kalau macam ni dia akan dikira macam scalp tau. Okay, dia turun. Dia respect Giselle. Kat sini Giselle dia dah tak respect. Dia pecahkan, nampak? Jadi Kat sini kita nak entry. Lepas tu sekejap lagi dia datang balik. Sebab apa? Profit kita yang kat sini adik. Profit kita yang kat sini menghasilkan engulfing buy H1. That's why dia datang balik. Couple entry sini, letak BE sini, pom, makan BE dia jalan. Nampak? Melainkan kau tahu exit. kita tak tahu. Hmm. Exit yang saya faham tadi para cakap macam cari berlawanan kan. Okay, nak exit kat sini lah. Sini TP. Yeah. Buy sini sampai sini. Sebab apa? Kalau dia masuk dalam tu, dia bagi confirmation sell, dia turun jap. Tu je. Faham tak? Faham.